Gol. Baru tekan. Eh. Gambar dia baru tekan. Baru tekan. Hah? Loi tadi. Oi. Loi dah. Ni tak main ni. Susah masuk tak? Nama dia juga. Ni biasa ni. Aku dah kerja sikit. Dah. Cuba eh. Abang Sarawak. Ustaz Abang Sarawak. Rahman. Noteng. Masri. Sok, sok.
Ha? Masuk. Gua pancit ni. Sayang sekali. Siapa yang nak tukar? Yeah.